Amat nian.
tadi kecil beranggu pikat nganggu. Ranting bro, pikat ranting. Sudah. Bro. Cantik bro. Belum nyambung bro. Oh iya, ada gaji. Lo, pehen. Makanya gue ira. Mantap bro. Baru pendek. Baru pendek. Kotorlah tangan aku. Lengket ini kita. Kulit. Ah. Tidak masuk. Pakai-pakai bolot. 0 poin ini. Tidak masuk. Ini masih zaman jaulak ini. Zaman-zaman baulak.